balik usia lah. Lambung pula hari ni. Mamat! Sotong calling, sotong calling! Ha, gambar tu. Jangan ikut aku. Okey, dia boleh. Dia ikut rakan. Lagi. Nanti sotong kelipas lah. Tunggu, Mat. Ma, ma. Batu pun berat. Oh, dia makan. Mat, terlalu merah, Mat. Dia makan merah. Okay, okay, tengok sini semua. Tengok sini semua. Je. Pandang belakang je. Okay, Mamat. Masih kahwin dia tu lho. Okay, kartu. Ya, Abdul. Alamak. Rejun ni. Pernah Mentos. Merah putih, merah putih. Kata tapi. Oh, stop. Hai, hai. Banyak ramai. Banyak. Enam. Oh, Mat champion lah. Double strike. Oh. Aku nak awak. Lepas komen tu. Ni nak goreng telur tepung kan ni? Haa. Makan lah. Tak rasa dia tu. Tak rasa dia tu. Tak rasa dia tu.
pokok tu lepas atas ni tau. Lepas atas latar. Ada kartu. Oh, sebaik tak kena. Tinggal yang ni, yang lain tewas. Kau akan belajar. Thank you.
Okey, berapa? 26 kilo. Baik. Nak balik, nak bengok kan.